Kita ke berita utama. PAS mempunyai bukti menghantar surat jemputan kepada pucuk pimpinan UMNO termasuk pimpinan di Kedah untuk menghadiri muktamar tahunan PAS kali ke-68 di Kompleks PAS Kedah. Setiausaha Agongnya Datuk Seri Taqiyuddin Hassan berkata surat itu dihantar kepada UMNO secara fizikal dan secara maya kepada pimpinan UMNO, MCA dan MIC. Beliau yang juga Menteri Tenaga dan Alam Sekitar berkata, semua jemputan itu dikeluarkan dengan tarikh maklum balas kehadiran ditetapkan pada 20 Ogos lalu. Saya ni seorang lawyer tau. Saya bercakap kalau ada bukti, evidence. Saya boleh tunjuk jemputan yang telah dipanjangkan kepada UMNO Malaysia yang saya beritahu semalam. Saya telah memastikan jemputan telah dikemukakan. Okey, ini jemputan. Okay, yang pertamanya, jemputan ke Muktamar Tahunan PAS kali ke-68. Pertamanya, Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, Presiden UMNO. Ini bukti saya. Dan ini sekarang ni kan invitation secara online atau negeri syarikat swasta dan badan korporat badan kerajaan itu kepada apa ni Presiden UMNO. Kita juga menjemput Yang Berhormat Datuk Seri IR Dr. Wee Kasiong, Presiden MCA juga kita hantar. Kemudian Yang Berbahagia Tan Sri Datuk Seri Dr. SA Vigneswaran, apa ni Presiden MIC. Jadi ini bukti. Bukti kita hantar, saya dapatkan bukti, memang ini buktilah. Jadi kita menghantar ini sebahagiannya, maknanya Presiden parti telah dijemput dan begitu jugalah ahli-ahli majlis tertinggi parti pun kita jemput. Tapi kita tak ada masalah lah kalau tak boleh hadir nak buat macam mana kan. Kita jemput, pokoknya kita jemput menggambarkan keterbukaan kita. Beliau berkata demikian bagi mengulas dakwaan pengerusi Badan Perhubungan UMNO Kedah, Datuk Seri Jamil Hir Baharum yang menafikan ada menerima jemputan daripada PAS untuk menghadiri muktamar tahunan parti itu yang bermula semalam. Pengarah Komunikasi BN Negeri Kedah, Datuk Syaiful Hazizi Zainul Abidin juga dilaporkan memaklumkan UMNO Kedah tidak menerima jemputan berkenaan.